perhatian kepada semua penduduk. Southern Volunteers Majlis Bandaraya Iskandar Puteri akan melaksanakan program pendaftaran vaksin Negeri Johor peringkat MVIP di Kampung Sungai Melayu pada hari ini. Ramai dikehendaki membawa borang pendaftaran yang telah lengkap diisi dan kad pengenalan masing-masing. Sila patuhi SOP yang telah ditetapkan. Hebahan ini dibawakan oleh Pejabat Penerangan Daerah Johor Bahru dengan kerjasama Majlis Bandaraya Iskandar Puteri dan Southern Volunteers MBIP. Hari ini kita dapat mengadakan Jom Daftar Vaksin peringkat Zon Ahli Majlis Kota Iskandar di bawah MBIP Majlis Bandaraya Iskandar Puteri bersama Southern Volunteers untuk penduduk Kampung Sungai Melayu dan kawasan yang sekitarnya dalam Puteri Iskandar ini. Kehadiran amat menggalakkan. Jumlah pun ramai yang datang pada hari ini. Mudah-mudahan dengan kempen yang kita anjurkan ini dapat menepan kepada seluruh penduduk yang ada dalam kawasan Puteri Iskandar khasnya Kampung Sungai Melayu, Beruntung dan kawasan-kawasan sekitarnya. Dan kita akan mengusulkan kepada Kerajaan Negeri atau KKM, MJP itu sendiri kalau boleh pusat outreach datang ke untuk memberi pemberian vaksin di Kampung Sungai Melayu ini dalam Puteri Iskandar. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perhatian kepada semua penduduk tentera vaksin Negeri Johor peringkat MVIP sekitar kampung-kampung dalam Mokim Tanjung Kupang pada hari ini mulai jam 9 pagi hingga jam 3 petang. Okay, program ini berlangsung di 3 tempat di Mokim Tanjung Kupang, salah satunya di Balai Raya Kampung Kupang, Dewan Raya Desa Pahim Kupang dan Dewan Raya Pekajang. Alhamdulillah hari ini semua berjalan lancar dan dalam keadaan baik dan mendapat sambutan yang baik daripada semua penduduk di Negeri Tanjung Kupang. Semoga program ini dapat memberi manfaat kepada semua penduduk Negeri Tanjung Kupang, khususnya di kampung-kampung yang terlibat. Nanti saya tidak lupa juga nak ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak MBIP kerana menempatkan Southern Volunteers di Mukim ini. Tidak lupa juga kepada Pejabat Penerangan Daerah Johor Bahru kerana memberi bantuan untuk menghebahkan program ini kepada seluruh penduduk Mukim Tanjung Kupang dan seterusnya Pejabat Daerah Johor Bahru. Tu susahlah nak anuhkan handphone makcik-makcik kan, nak masuk masa sejahtera tak pandai nak mikir. Kalau datang ke kampung ni yang memang dah tahulah budak-budak, memang senanglah mikir. Kita pun ulur je lah handphone. Dah, alhamdulillah dah senang dah dapat vaksin dah daftar masa sejahtera. Tinggal tunggu je lah bila masanya tu.